Guru yang didakwa mengalami masalah mental dan mengamuk di bilik mesyuarat sebuah sekolah di Kulim Kedah dan tular di media sosial diarahkan ditempatkan ke Pejabat Pendidikan Daerah Kulim Bandar Baru, Kedah. Kementerian Pendidikan KPM dalam satu kenyataan berkata, arahan itu dikeluarkan kementerian bagi membolehkan siasatan punca guru berkenaan bertindak sedemikian selesai dilakukan. Ia juga bagi mententeramkan keadaan emosi guru berkenaan dan menjaga ketenteraman proses pengajaran dan pembelajaran yang berlangsung di sekolah terbabit. Dalam hal ini, KPM ingin mengingatkan semua guru dan pentadbir sekolah supaya sentiasa berkelakuan dan bertindak secara profesional setiap masa, khususnya dalam konteks hubungan sesama rakan sekerja, murid dan masyarakat. Video tular berdurasi 2 minit itu memaparkan seorang guru berada dalam keadaan marah dan mengeluarkan kata-kata kesat sambil menghempuk meja dalam satu pertemuan guru-guru sekolah berkenaan di bilik mesyuarat. Jangan disampaikan dan standar pembelajaran yang perlu